Cik boleh respon sikit tentang isu semalam 1 Julai adalah tarikh penamatan uh, khidmat Ketua Kem Negara Tun Tengku Maimun hmm. dan semua rakyat tahu 5 petang semalam hari terakhir dan waktu terakhir lah jawatan sambung walaupun ada ura-ura desakan uh, akan desakan daripada pihak uh, Parti Pro Kerajaan ini ya eh, Yang DAP pun ada keluar statement Tapi lambat sekali dia keluar Dia keluar statement pukul 5 satu petang Selepas tempoh tu dah habis baru dia keluar statement supaya tempoh environment tu disambung lah Tapi tak sambung lah sebenarnya Dan Boleh tak uh, NGO Pembah respon Tentang situasi Rantikan uh, ketua firma negara ni Baik Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Ok uh, Semalam seluruh negara uh, uh, Merasa agak pelik jugalah uh, uh, Dengan uh, semalam Tamatnya tempoh perkhidmatan Tuan Maimon sebagai Ketua Hakim Negara uh, secara uh, amalan kebiasaannya uh, Ketua Hakim Negara ini disambung, uh, perkhidmatannya dilanjutkan uh, 3 bulan, 6 bulan ataupun uh, uh, yang difikirkan uh, perlu oleh uh, pihak kerajaan bagi beliau uh, mempunyai masa yang cukup untuk uh, menguruskan hal-hal yang terkait dengan pentadbiran uh, di Uh, di skop uh, kerja beliau lah Dan uh, yang keduanya Kita pun agak terkejut Kerana uh, jawatan ni masih dalam teka-teki lagi Belum uh, Tidak Belum ada keputusan yang uh, uh, Sepatutnya telah diketahui Kalau sudah tamat tempoh Maka ada pengganti yang telah dinamakan Kalau nak dilanjut Mestilah dilanjutkan perkhidmatan tu 3 bulan ataupun 6 bulan dan dipercayai juga ramai pihak, -pihak uh, saya juga uh, uh, memberi respon kepada sekretariat uh, kehakiman negara uh, dipercayai bahawa jawatan uh, yang agak apa ni sensasi ini dipercayai ada campur tangan di peringkat uh, apa ni pentadbiran uh, ketua kerajaan sehingga menyebabkan pertamanya dia tidak kebisaannya disambung yang keduanya uh, apa ni ada campur tangan untuk mengganggu proses uh, pelantikan tersebut jadi uh, saya rasa bukan sahaja Rakyat right Malaysia semua pihak uh, melihat uh, perkara ini sebagai isu yang sangat penting kepada negara kerana uh, sistem kehakiman uh, adalah asas penting uh, dalam uh, uh, melihat bahawa uh, pentadbiran dan pengurusan dan juga uh, keadilan kerajaan itu mestilah dilihat uh, secara lebih uh, lebih uh, jelas secara lebih uh, uh, nampak lebih jujur tidak ada campur tangan tidak ada apa ni uh, kacau ganggu dalam hal yang uh, sedemikian jadi uh, uh, sehingga ke hari ini uh, kerajaan masih mengambil sikap uh, saya rasa berdiam diri walaupun uh, pelbagai pihak politik NGO dan juga uh, pelbagai lapisan rakyat uh, uh, bimbang uh, tentang uh, perkara ini kerana kita tidak tahu siapakah yang akan dilantik dan adakah uh, nanti mereka yang dilantik ini mempunyai favor ataupun mempunyai uh, apa ni uh, kecenderungan kepada pihak-pihak uh, yang melantik kerana kita tahu sekarang ini Perdana Menteri uh, ada dua kes Uh, yang akan berjalan di mahkamah yang melibatkan juga peranan uh, ketua hakim negara jadi adakah uh, kele kelewatan ataupun penangguhan pelantikan ini ada kepentingan dengan kes-kes uh, Perdana Menteri yang akan berjalan nanti. Jadi semua ini uh, menjadi perhatian kepada uh, bukan saja rakyat Malaysia tetapi kepada uh, pelbagai pihak dalam dan juga luar negara. Jadi sebenarnya Uh, sistem kehakiman sekarang ini adalah uh, dalam keadaan yang kita katakan uh, uh, agak panas jadi uh, kerajaan mesti menjelaskan uh, perkara ini uh, dengan se sebaik mungkin uh, sementara lagi uh, petang semalam uh, tamat tempoh uh, perkhidmatan Tun uh, Maimon uh, beliau telah membuat satu keputusan yang sangat penting kepada Rakyat right Malaysia iaitu uh, perhimpunan secara aman selepas pada ini tidak uh, perlukan pemakluman rasmi mengikut uh, tata yang telah uh, ditentukan, seperti mana 5 hari, 7 hari, 10 hari, tak perlu cuma pemakluman itu, kalau nak dibuat pun, hanya tujuan ketenteraan ke awam uh, pihak polis untuk menjaga keselamatan awam, dan juga pemakluman itu mungkin boleh dibuat melalui media mungkin boleh buat melalui poster, se mana semua orang boleh tahu dan pihak polis tahu, dia boleh uh, susun bagaimana untuk menjaga keselamatan dan juga apa ni uh, tugasan-tugasan awam supaya perliman itu dapat dikawal uh, sebaik mungkin dan uh, saya berpendapat bahawa Tun Maimun membuat suatu uh, keputusan yang tepat uh, pada masa ini kerana saya melihat bahawa kerajaan pada hari ini kerajaan yang uh, uh, tidak mendengar keluhan rakyat jadi salah satu cara uh, saya berpandangan bahawa keputusan ini membantu rakyat untuk menyalurkan pandangan-pandangan mereka dengan lebih uh, tegas dengan lebih mendesak selain daripada pandangan, -pandangan melalui TikTok melalui media-media uh, dan sebagainya tapi saya kira kerajaan hari ini kerajaan yang tidak mendengar uh, keluhan rakyat jadi satu cara benteng terakhir untuk rakyat bersuara selain daripada pilihan raya dan sebagainya maka peluang ini adalah peluang yang sepatutnya digunakan oleh uh, rakyat dan peluang ini telah diberikan oleh keputusan yang telah dibuat semalam maka saya merasakan bahawa rakyat gunakan uh, apa apa ni uh, keputusan ini peluang ini sebaik mungkin jangan sampai ianya uh, boleh mengganggu ketenteraman awam so kita boleh berhimpun dan uh, lepas ini jangan takut semua rakyat Malaysia ada isu apa pun boleh berhimpun secara aman dan pihak polis pun uh, uh, saya rasa dari segi pentadbiran mudah berurusan kerana mereka tidak perlu lagi menunggu uh, penurunan-penurunan yang akan sampai kepada mereka just pemakluman melalui uh, saluran biasa saja media dan sebagainya boleh uh, dilakukan itu saja isu isu teku tak tarik bila isu tu teku maimon hmm. uh, sebab apa orang di kiri ni ialah Pantai uh, Kantor Azam Baki hmm. Azam Baki boleh sambung Walaupun <laughs> kan ha, uh, ketua pengarah Super M boleh sambung kan oh, bukan anu dulu kempen lah jatuhkan ketua, betul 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 tepatlah ni boleh disambung tanpa perlu tak disahkan hmm. siapa-siapa pun boleh sambung dengan cepat pantas utama yang kedua adakah uh, tindakan tuan-tuan pemimpin yang dalam satu wacana uh, saya terbuka mengkritik Uh, peranan Perdana Menteri yang cuba campur tangan dalam jawatan kuasa perkataan kehakiman hmm. saya terbuka hmm diberitakan dalam banyak portal-portal rasmi pun adakah ini yang paling utama menunjukkan bahawa Tuan Tuan Raymond adalah seorang yang tidak favorable tidak favorite di, di hati para menteri Comment dengan saya ok itu saya katakan tadi uh, sebab Perdana Menteri sedang uh, dan akan menjalankan uh, akan uh, berjalan kesnya jadi institusi apa ni kehakiman pelantikan hakim-hakim ni sangat penting sebab itu kita percaya kita percaya bahawa hakim-hakim uh, ini ataupun ketua hakim uh, sendiri sedang disusun supaya uh, susunan itu boleh uh, boleh memberikan kelebihan mungkin kepada perdana menteri dan berbeza dengan apa ni Azam Baki yang saya kira rakyat rakyat dalam media sosial dan sebagainya cuba tengok dalam apa ni TikTok dalam FB semua tidak bersetuju dengan pelanjutan azam bagi tapi kerajaan hari ini kerajaan membiarkan saja sebab apa sebab kalau kita lihat kes-kes yang terkait dengan rasuah yang dikenakan ataupun yang bukan dikenakan yang terkena kepada pihak kerajaan semuanya tertangguh dan tidak didakwa apa yang berlaku di Sabah apa yang berlaku kepada pejabat timbalan pada menteri sendiri apa yang berlaku kepada pejabat PMO sendiri Sebagaimana ada Apa ni uh, Dawaan kepercayaan bahawa Orang yang mengatur di PMO sendiri Jadi tidak ada apa-apa Tindakan tapi kalau yang tidak Berkaitan kerajaan yang kecil-kecil Terus dipegang, ditangkap dan sebagainya Jadi Ada kepercayaan daripada rakyat Bahawa Azam Baki Dipergunakan juga Oleh kerajaan yang ada sekarang ni sebab itu uh, Beliau disambung Uh, setahun lagi, tak silap saya, setahun lagi Kerana mungkin beliau boleh memainkan peranan untuk cover up uh, pihak uh, kerajaan Dipercayai begitu Jadi saya kira ini uh, satu tata kelola yang sangat berbeza Di satu sudut, kehakiman terus ditamatkan Sedangkan uh, Tun Maimon saya rasa di hati rakyat berada di hati rakyat tidak ada satu komen-komen yang agak jelas kepada beliau melainkan keputusan-keputusan beliau buat itu kalau kita melihat dalam kes SIS uh, SIS uh. pun sama dan beliau begitu uh, teliti dalam membuat keputusan itu di mana tidak merosakkan ataupun tidak membatalkan fatwa tetapi yang terbatal itu hanyalah berkaitan dengan uh, seksyen yang berkaitan dengan pertubuhan saja nah, saya kira uh, ini semua uh, membantu uh, kepercayaan rakyat kepada institusi kehakiman dan juga uh, apa ni chief uh, chief uh, justice itu sendiri ketua uh, hakim itu sendiri tapi kalau orang yang dipercayai ini oleh rakyat ini uh, sampai masa tempohnya terus tamat saya kira tuan maimun berkhidmat sampai the, the date of yeah, last last day eh? sampai pukul 4 petang yeah. clock time tepat dia membuat lagi keputusan-keputusan yang penting Uh, kepada rakyat Malaysia tapi uh, dia tidak penting kepada ketua kerajaan yang ada pada hari ini yang penting Azam Baki <laughs> Azam Baki <laughs> yang yang menjadi apa ni uh, kalau kita tengok dalam sosial media sangat sangat jelek lah apa komen-komen apa karikatur apa yang telah didedahkan oleh rakyat Malaysia jadi kita melihat dua sistem dalam kerajaan yang sangat berbeza yang menyokong dikekalkan dan yang tidak di, uh, tidak sokong ataupun berada di tengah bukan kita kata nak sokong tak sokong yang berada di tengah ia berjalan atas garis yang lurus tidak kiri tidak kanan terus di Ah ha, ini saya kira rakyat merhati perkara ini dan uh, rakyat boleh bangkit boleh bangun menyuarakan apa ni perkara ini dalam perimpunan aman dan tepat dengan keputusan yang Tengku Mahmur buat semalam rakyat boleh suarakan tanpa ada halangan. Last uh, Julai kepada 26 uh, Julai boleh promote sikit. Ya. Yeah, um, kenapa kenapa tak beri ke sangat pada bulan Julai ni? Ya, yeah, 29 Julai um, tarikh penting kepada seluruh rakyat Malaysia saya nak promosi sikit bahawa kita ada uh, himpunan uh, turun Anwar. Kerana uh, kita melihat bahawa semua perkara yang ada hari ini, masalah yang ada pada hari ini, sistem kehakiman, uh, badan pembergah rasuah apa ni di peringkat uh, PMO uh, kenaikan harga barang janji-janji yang tidak uh, ditepati pelajar hari ni hantar memorandum kepada MOF uh, soal cukai perluasan cukai dulu 1800 lebih item barang saja yang dikenakan cukai sekarang 8000 lebih 6000 lebih tambah kena cukai di dalam masa yang sama, hari yang sama, naik lagi tarif elektrik. Tarif elektrik ini, kalau dia naik daripada kilang kecil sampai kilang yang besar, semua akan kena. Dan semua produk dia orang tu, bila dia keluar, dia tak dia akan terkesan. Dia akan charge kepada pengguna apa yang dia kesan. Macam gas, tong gas yang naik. Apa? Okey, kedai yang kecil-kecil mungkin dia boleh pakai yang uh, tong gas biru. Tapi yang ungu, kedai besar-besar, dia mesti absorb dia mesti ambil balik kos tu daripada pengguna tom gas kena naik lagi barang SSC kena naik lagi barang air lagi naik barang jadi tax kita cukai kita ber, berdouble double ha Three layer, empat, um, empat layer, lima layer dan sebagainya Jadi rakyat sekarang sebenarnya bermula daripada semalam juga Rakyat sangat terkesan dan saya pun ada buat semakan sikit Perbandingan harga sebelum dan selepas eh uh, Milo, semilo harga uh, a 1 tin dulu 1.4 kilo uh, lebih kurang harga dalam 33 hingga 34. Semalam 40. 40. Ada kedai-kedai tu ada 39, 40. Jadi setiap item yang saya ingat kalau harga RM20 RM30 naik RM1 hingga RM2. So kalau bayangkan hari tu dia beli 50 item. Kalau RM2 100. Bermakna peruntukan yang dia gunakan untuk bulan tu 500 tinggal 400 saja. Kuasa beli sebenar pengguna turun. Walaupun cukai kita naik 6% hingga 8%. Sebenarnya 6% tu bukan sekali. dua kali, tiga kali ganda. Boleh pergi uh, 12, boleh pergi 18%. Kenaikan yang boleh berganda-ganda. Jadi uh, saya kira rakyat sedang merasai perkara ini uh, sejak semalam rakyat merasai dan uh, sebab itu uh, turun anwar pada 26 hari bulan uh, Julai ini rakyat kena bersama-sama jangan risau jangan takut uh, perhimpunan aman uh, sebagaimana dalam mahkamah semalam tidak ada halangan kita boleh turun berhimpun dan kita pun tidak ada masalah lagi dengan dan permit dan sebagainya terus kita boleh announce turun ramai-ramai 26 bulan #turunanwar okay